gitu. Hai, hari ini kita nak buat puding roti ombre. Kita akan guna dua kelompok bahan. Bahan A dan bahan B. Bahan B kita ada 4 keping roti. Boleh guna roti putih juga, tapi hari ini saya guna roti butterscotch, 2 biji telur, setengah cawan air, setengah tin susu pekat, telur, 1 tin susu cair. Semua bahan-bahan ni, kita masukkan dalam blender. Kita blend sampai hancurlah roti ni. Lepas tu, okay, semua bahan tadi masukkan dalam blender, dan setengah tin susu pekat manis dah masuk semua sekali ni dalam ni. Lepas tu nanti blend dia sampai hancurlah. Ini untuk bahan B. Kita ada 2 bahan, bahan A dan bahan B. Ini kita sediakan bahan B dulu. Lepas bahan B dah siap, nanti kita buat bahan A pula. Okay, untuk bahan A kita ada 3 cawan air. Saya dah siap 3 cawan air masuk dalam ni. Setengah cawan gula masukkan. Masukkan setengah cawan gula dan agar-agar 30 gram. Agar-agar ni saya dah basuh dulu lah. Kita masuk semua sekali dalam ni, dan lepas tu kita masak lah sampai agar-agar ni masak. Okey, tengok dia dah cair, dapat letak dia agar-agar lagi. Dah boleh masukkan bahan B tadi, bahan B yang kita dah siap blend tadi. Kita boleh masukkan dalam campuran. Saya tak tapis. Kalau nak tapis pun boleh juga. Boleh tak tapis. Masukkan semua sekali. Kalau ada macam tali tengah-tengah sikit ni, tak apa. Nanti dicair juga. Nanti dah ni dicair juga. Biarkan dia mendidih. Biarkan semua bahan ni mendidih. Dekat dia sebab ni bagi dia sendiri, maknanya dia masak lah nanti. Jadi dia pakai sikit. Ok, adunan ni tadi kena kacau dia tau. Jangan biarkan dia, jangan tinggal je macam tu, sebab takut dia, sebab ni kan telur kan, takut dia berketul. Kalau macam ni dah boleh masak lah ni. Dah boleh angkat dah, dia dah panas dah. Dah semata dah boleh angkat dia. Ok, once dah siap masak, kita agihkan kepada 5 bahagian. Ini bekas 1, bekas 2, 3, 4, 5. Yang ini 2 sendok, 3 sendok, 4 sendok, 5 sendok, ini 6 sendok. Jadi kita akan bahagikan, kita akan campurkan pewarna lah dalam setiap ni. Untuk yang pertama ni, satu sudu. Yang pertama ni, yang ini kita jangan letak pewarna. Ini 2 sudu pewarna, 3 sudu pewarna, 4 sudu pewarna, 5 sudu pewarna, banyak sikit. Ni adunan yang dah dari bahagi warna lah. Tengok dia warna dia semakin lama semakin gelap kan. Okey. Lepas tu kita akan masukkan dalam bekas. Tak kisah bekas mana yang muat. Bekas ni letak sikit air supaya dia senang keluar nanti masa kita dah siap, dia senang keluar. Okey. Mula-mula masukkan warna yang tadi. Yang pertama masukkan cuma dah habis. Lepas tu masuk warna yang kedua di tengah-tengah. Kemudian masuk warna yang ketiga. Ini ada tak apa? Tak selain. Jangan tekan.
Dan yang kelima, okay, dah siap. Okay, nanti okay, dah siap. Dia masuk dalam peti ais kan? Tunggu dia keras. Keras. Nak buat apa? Nah, dia puding ombre. Bye. Nanti dah siap nak potong, kita tunjuk. Nanti kita nak jadi tak. Okey. Ya, usah nak guna pinggan. Ha? Usah guna pinggan. Usah guna pinggan. Allahuakbar, pecah. Tengok eh macam mana dia jadi. Bawa lo cekik.